minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Jadi insyaAllah pada video kali ini saya akan kongsikan daripada pelajaran Usuluddin tingkatan 2 pada bab tafsir pada pelajaran yang ke-6 bertajuk Al-Amru bil-Adai Al-Wajibati Lizawil Hukuki wa Nahyu Anit Tabziri. Perintah untuk menunaikan kewajiban Lizawil Kurba kepada orang-orang Lilzawi hukuki kepada orang-orang yang ada hak, wa nahyu anil tabziri dan larangan daripada membazir. Pada muka surat 46 hingga muka surat 51. Muka surat 46 hingga muka surat 51 insya-Allah. Jadi apa yang kita akan pelajari daripada video ini ialah pertama, zikru ma'anil kalimatil mukhtarah, menyebutkan makna-makna kalimah yang terpilih. Yang kedua, syarul ayataini ijmalan, mensyarahkan dua ayat ini secara ijmal, secara umum. Yang ketiga, bayanun asbabun nuzulul ayah 26, menerangkan sebab-sebab turunnya ayat 26. Yang keempat, taudihu mahawirul ayataini, menerangkan perbahasan dua ayat ini, iaitu berkaitan dengan al-huququ li zawil qurba wal miskina wa ibnas sabila. Dan yang kedua, mafhumu qauluhu wala tubazir tabzira. Dan yang ketiga, an-nahyu anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Jadi ada empat pelajaran, empat tajuk yang akan empat perbahasan yang akan dibincangkan pada ayat ini. Yang kelima, zikru ma yu'khadhu min ayataini. Dan yang keenam, khudh min al-hazru min at-tabdzir. Baik. Jadi insya-Allah kita akan baca sikit dua ayat itu daripada surah Al-Isra ayat 26 hingga 27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa banas sabil wa la tubazzir tabzira. Innal mubazzirina kanu ikhwanasy syayatin wa kana asy-syaitanu li rabbih kafura. Sadaqallahul azim. Surah Al-Isra ayat 26 hingga 27. Itu yang pertama insya-Allah. Kita akan teruskan pada subtopik yang kedua, ma'anil kalimati al-mukhtarah. Yang mana kat sini cuma ada 5 saja. Yang pertama, wa atizal qurba, dan berikanlah kepada kaum kerabat. Itu terjemah berkata, dan berikanlah kepada kaum kerabat apa dia? A'ti, berikan. A'ti itu dengan fi'il amr. A'ti, berikan. Ashabul qurabah, kaum kerabat, hukukim, hak-hak mereka, minal birri, daripada kebaikan, wasilah, dan hubungan silaturahim. Yang kedua, perkataan kedua, tabzira, yang mana maksud membazir. Wala tanfikul mala, janganlah kamu membelanjakan harta, fi ghairi ta'atillahi wa rasulih, selain mentaati Allah dan Rasulnya. Boleh belanja harta, tapi janganlah kita membazir pada sesuatu yang menyalahi apa yang Allah dan Rasul kehendaki. Wala tubazzir, at-tabziru, membazir, wa israfun fi syai'in, boros pada sesuatu perkara. Maksudnya kita melampaui pada sesuatu perkara. Al-ikhwan syayatini, awliya'u syayatini, sahabat, kawan, kepada syaitan. Li rabbihi kafura,
Ai kasirun kufri lini'ami, banyak kekufuran bagi nikmat-nikmat li Rabbih Ta'ala, bagi kepada Tuhan Allah Ta'ala, kepada Allah Ta'ala lah maksudnya. Banyak sangat kekufuran, maksudnya kita kufur dengan nikmat Allah Ta'ala sampai dengan apanya Allah telah berikan, insya-Allah. Di seterusnya kita teruskan kepada subtopik yang seterusnya. Disebutkan dengan syarah al-ayataini ijmalan. Syarah dua ayat ini secara ijmal. Kita baca dan kita tengok di manakah poin-poin yang kita boleh ambil. Jadi disebut yad'ullaha subhanahu wa ta'ala ila riayati aqrabai wa zawil arhami bin nafaqati wajibatun wa muwasatun al-masakina wa i'anatu ibnas sabila wa adamu israfu wa adamul israfu fi infaki wa wada'al malu fi ghairi haqi. Jadi dia sebut itunya poin yang pertama. Baris pertama tadi tu sampai kepada fi ghairi haqi, itu baris yang pertama. Itu adalah poin yang pertama. Disebut yad'ullah, Allah menyuruh ila riayati, untuk meraikan, menjaga, riayati memelihara, al-aqraba, kaum kerabat, wa zawil arham, dan orang yang ada hubungan silaturahim dengan kita, bin nafqati, dengan memberi nafkah, dengan memberi pembelanjaan, al-wajibah, pembelanjaan yang wajib. Maksudnya apa? Kalau kita anak, kita sebenarnya ada namanya nafkatul wajibah kepada mak dan ayah kita. Bila kita anak, kita ada nafkah wajibah kepada mak dan ayah kita. Sama juga kalau kita abang ataupun kakak, kita ada nafkah yang wajibah kepada adik-adik kita. Dan jangan lupa kita juga ada nafkah untuk diberikan kepada mak dan ayah kita. Hanya tu kena ngaji suku. Wa muwasatun, dan meringankan al-masakina, orang-orang miskin, wa i'anatu ibnu sabila, dan menolong orang-orang yang sedang dalam musafir, wa adamul israfu, dan tidak membazir, fil infaki, dalam berbelanja, awada'al mala, ataupun membelanjakan harta ataupun membuang harta, fi ghairi haqi, bukan pada haknya. Ni ayat ni lah untuk ayat yang pertama. Itu poin yang pertama sampai situ. Kita baca lagi, tengok kat situ ada tak dia punya poin. Al-mubazziruna hum allazi yansarifuna amwaluhum fi ma'asi wa yusiruna min ikhwan syayatina. Okey, kat sini poin yang kedua juga, dia datangkan poin yang kedua, dia mentakrifkan apakah yang dimaksudkan dengan al-mubazziruna. Ambil poin kat situ, poin yang kedua, al-mubazzirun, siapa dia? Hum allazi, buat ayat macam tu. Poin yang kedua, al-mubazziruna, takrif dia apa? Hum allazi, mereka yang sarifuna, membelanjakan, amwaluhum, harta-harta mereka, fi ma'asi, kepada maksiat. Itu orang-orang yang membazir. Cukup sampai situ. Lepas tu kita teruskan pada poin selepas dia. Saya baca dulu kok ada poin kat situ. Dia sebut fahzaru min an tatashabbahu, maka hendaklah kamu berjaga-jaga, tatashabbahu, daripada mencontohi bi'amali syayatin, perbuatan syaitan-syaitan, fi juhudi, pada ingkar, wal kufran, dan kufur, hatta, sehingga, la takunu akibatukum, kamu tidak dapat balasan, al-biwari wal khusrani, yang menyebabkan kamu ini rosak dan rugi, ka'akibatum, seperti mana mereka itu syaitan dapat balasan. Itu sikitlah, kita tak ambil poin kat situ. Kita baca lagi depan, wala takunu mumasilan, dan janganlah kamu itu menjadikan syaitan itu contoh. Wala takunu mumasilan lisyayatin, janganlah kamu menjadikan syaitan itu sebagai contoh. Al-jahid, orang yang contoh orang-orang yang ingkar,
ni'ami li rabbih, bagi nikmat-nikmat Tuhan engkau. Wa min alwanis sabri, dan daripada ciri-ciri kesabaran, ala ibtilai, atas ujian-ujian, as-sabru, kesabaran, ala, atas azan nasi, kekasaran manusia, wal birru, dan kebaikan, alal jarati, dan buatlah kebaikan atas jiran-jiran, allati tu'azza akhra bilisaniha, yang mana mereka ini tu'azzal ukhra, menyakiti orang lain, bilisanihim, dengan lisan-lisan mereka. Maksudnya janganlah kita jadi seorang jiran yang menyakiti jiran yang lain, walau apa juga cara, sekalipun dengan lisan. Allahu a'lam. So kat situ saya datangkan dua poin. Pertama, yad'ullah tu sampai kepada ghairi haqi. Lepas tu poin yang kedua saya datangkan takrif bagi al-mubazzirun. Yang ketiga kita boleh juga ambil poin dia daripada wala takunu mumasilan lisyayatin al-jahidu lina amil li rabbih. Sampai situ pun boleh, dah cukup. Dan yang ketiga, yang keempat kita boleh ambil yang ketiga kita boleh ambil as-sabru. Yang ketiga, yang keempat kita boleh ambil as-sabru ala adzan nasi wal birri ala al-jarati allati tu'zi al-ukhra bilisaniha. Kita ambil dekat situ. Tu 4 poin yang kita ambil daripada syarah al-ayataini ijmalan. Baik, kita teruskan pada perbahasan seterusnya berkaitan dengan asbabun nuzuli al-ayah. Sebab nuzul dua ayat ini. Sebab dulu ayat 26. Kat sini dia hanya menceritakan sebab turun ayat yang ke-26 surah Al-Isra. Jadi dia sebut Anasin bin Malik qala ata rajulun min Bani Tamim, telah datang seorang lelaki daripada Bani Tamim ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, dan beliau telah berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni rajulun zawi malin, aku ni seorang yang ada harta, kasirun, yang sangat banyak, wazu ahli, dan aku ni ada ahli keluarga, wazu hadiratin, dan aku ni ramai tetamu yang datang kat rumah aku, fa akhbirni, maka ceritakanlah pada aku, kaifa unfik, bagaimana aku nak berbelanja, wa kaifa asna, dan apa yang aku perlu buat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukhrijuz zakata min malika, keluarkanlah kamu akan zakat daripada harta engkau. Fa innahu, maka sesungguhnya zakat, tu kembali pada zakat, tahru, tak boleh, hu tu tak boleh pada zakat. Hu tu fa innahu, hu tu kembali pada tukhrij, maka sesungguhnya dengan sebab kau keluarkan zakat tadi tu, tahrun, tuhrun, menyucikan, yutahhiruka, dan menyucikan, suci lagi menyucikan engkau, wa tasilu aqaribuka, dan sambungkanlah silaturahim aqaribuka, kepada kaum kerabat engkau, wa ta'rifu haqqal sa'i, dan engkau tunaikanlah haqqus sa'in, hak orang-orang yang meminta pertolongan, wal jari, dan kepada jiran-jiran, wal masakin, dan orang-orang miskin. Faqala, maka berkata orang tersebut, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, aklilli, kurangkanlah sikit. Nabi kata sahabat ini, seorang lelaki daripada Bani Tamim ni, kata, fatizal kurba, berikanlah kepada maka Nabi kata, fatizal kurba, maka berikanlah kamu kepada kaum kerabat engkau, haqqahu, akan hak-hak mereka, wal miskina, dan orang-orang miskin, wa abdasabila, dan orang-orang yang dalam musafir, wala tubazir tabzira, dan janganlah kamu membazir lagi berlaku kufur. Cukup situ ya. Jadi membazir dan memboros, wala tubazir tabzira, dan kamu membazir dan memboros. Jadi asbabun nuzul
Sa'ala rajulun min Bani Tamim ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa nama anil haliha. Okey. Anil halihi, daripada hal keadaan dia. Baik. Jadi teruskan saya teruskan pada muhawirul ayatani, perbincangan dua ayat ini. Ada dua yang akan dibincangkan di sini. Ada dua perkara yang akan dibincangkan di sini, iaitu al-huququ li dzawil qurba wal miskini wa ibnis sabili. Hak-hak kepada orang kaum kerabat, wal miskin, orang miskin, dan orang di dalam musafir. Jadi dia sebut ayyuhal insana, wahai insan, al-mukallafu, yang mukallaf, i'ti kurba, berikanlah kepada kaum kerabat engkau, wal miskina, dan orang-orang miskin, wal musafir, dan orang dalam musafir, wa man qati'a fi tariqi, dan orang-orang yang terputus bekalan, orang yang terputus bekalan atau terputus belanja ketika dalam perjalanan, ila bilati haqi, kepada negaranya yang hak. Wa min silaturrahim, dan hubungkanlah silaturrahim, wal wuddi, dan kasih sayang, wa ziyaratu, dan berziarahlah, wa husnul ma'asyarah, dan berbuat dan baiklah hubungan, wa nafkah, dan berilah nafkah, in kana muhtajan, jika mereka itu berhajat, ilaiha, kepada nafkah tersebut, wa i'anatu miskina, dan tolonglah orang-orang miskin, wa zawil hajati, dan orang-orang yang ada keperluan, wa musa'adatu ibnu sabil, dan tolonglah orang-orang yang dalam musafir, bil mali, dengan harta, allazi yakfihi, yang mana mencukupkan dia, zaduhu, lebih-lebih lagi, warahalatuhu, dan dalam perjalanannya, ila, kepada ayyablugha maqsaduhu, kepada apa yang menyampaikan maksud, kepada tujuan. Jadi poin dia apa? Poin itu banyak poin kat situ, boleh pecah-pecahkan. Semua kat situ adalah poin boleh pecah-pecahkan kepada 2 dan 3. Sebab kat sini boleh dapat 4 poin yang kita boleh pecahkan. Allahu a'lam. Seterusnya, mafhumu qawlihi wala tubadzir tabdzira. Wala tubadzir tabdzira. Yang mana disebut, kita cari apa kali masukkan dengan mafhumu wala tubadzir tabdzira. Ai la tanfiqul mala illa bi'i'tidalin. Janganlah, kat sini poin dia, wala tanfiqul mala, janganlah kamu membelanjakan harta, illa bi'i'tidal, melainkan dengan berpada-pada, i'tidal, berpada-pada, wa fi ghairi maksiyah, dan bukan pada maksiat, walil mustahaqina, dan belanjalah kamu pada orang-orang yang berhak, bil wasti, dengan bersederhana, allazi la israfun fihi, yang mana tiada pembaziran, fihi, padanya, wala tabdzira, dan tak ada pemborosan. Sampai situ cukup. Itu yang dimafhumkan, itu mafhum wala tubadzir tabdzira. Kita baca untuk ilmu. Qala Ibnu Mas'ud, berkata Ibnu Mas'ud, at-tabdziru ai al-infaqu fi ghairi haqqin. Kat situ pun boleh kita ambil sebagai point. Tabzir ni, membazir ini, al-infaqu fi ghairi haqq, membelanjakan pada bukan hak. Itu pendapat kata Ibnu Mas'ud. Boleh juga pilih yang ini. Ni mudah, tapi biasanya akan periksa yang atas tu. Yang atas itu. Waqala Mujahid, dan berkata Mujahid, Imam Mujahid, lau anfaqa insana, jikalah kalaulah menafkahkan seorang manusia, seseorang itu, malu, akan hartanya, kulluhu, semua sekali, fil haqqin, pada yang kebenaran, lam yakun mubaziran, tak dinamakan sebagai membazir, walau anfaqa ma dan fi ghairi haqqi, sekalipun dia menafkahkan satu mud fi ghairi haqqin, pada bukannya hak, kana mubaziran, jadilah dia itu orangnya membazir. Wa sarful mali, iaitu dia ni membelanjakan harta, ataupun dia ni membuang harta,
fima pada sesuatu la faidata minhu, tiada faedah bagi itu kata Imam Mujahid. Nah, ini lebih khusus lah kan, ini lebih khusus. Adapun mafhumnya atas tu pun dah memadai untuk kita fahamkan dan untuk kita beramal serta masuk dalam peresa. Allahu a'lam. Jadi disebutkan seterusnya nahyu anil fahsya, larangan daripada berbuat keburukan, fahsya perbuatan yang buruk, mungkar perbuatan mungkar, wal baghi, sama kalau ikut kat sini mungkar jugalah kan. Fahsya ni keji, perbuatan keji, mungkar dan sama je, bagi ni mungkar juga. Tapi ada beza. InsyaAllah kita akan tengok pada yang terakhir tu apakah yang dimaksudkan dengan bukan dalam sini. Dia ada pada pelajaran yang lain. Apakah yang dimaksudkan dengan al-fahsya, al-munkar dan al-baghi. Jadi disebutkan, okey, kita ambil cuba cari poin dekat sini pada muka surat ini insya-Allah. Al-nahyu anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Jadi fal amru bil ma'ruf amara bima yuwaffiqul kitab was sunnah. Perintah pada buat kebaikan ni amara bima yuwaffiqul kitab was sunnah, dengan apa yang seiring dengan Al-Quran dan sunnah. Ambil poin tu yang pertama. Poin yang seterusnya kita cari wan nahyu anil munkar, dan melarang daripada kemungkaran, nahyan amman, melupakan larangan yang secara umum, tamilu, yang cenderung ilaihi kepadanya, an-nafsu wa syahwah, kepada nafsu dan syahwat. Itu poin yang kedua. Baik, jadi kita teruskan. Idza nazarna ila hadhihi ta'rifat, jika kita melihat kepada dua tarif ini, nudriku bidahatan, kita akan dapati bidahatan, apa nama, pemula anna miqyasu, bahawasanya dikiaskan fi tahdidi, pada penetapan al-ma'ruf wal munkar, kebaikan dan melarang pada kemungkaran itu, wa syara' wa laisa akal, merupakan urusan syarak, bukannya urusan akal. Maksudnya nak faham, itu poin juga itu poin yang ketiga. Nak ceritanya baik dan buruk itu datangnya daripada Al-Quran dan Sunnah, bukannya daripada kelogikan akal. Bukannya datangnya daripada kelogikan akal. Maksudnya macam mana? Contoh, saya datangkan contohnya, apa nama, ada orang kata apa, ada orang kata minum arak itu ada kebaikan kan. Orang minum arak itu ada kebaikan. Arak ini ada kebaikan kan. Arak ini ada kebaikannya. Kenapa kita tak boleh minum kan? Dia hanya berhujah dengan logik akal. Ya, betul, kita tak pernah menafikan arak, apa nama, alkohol. Saya bukan cakap arak saya cakap alkohol. Alkohol ada kegunaannya dalam kehidupan kita, tetapi keharaman untuk seseorang itu minum arak, ditetapkan oleh syarak, iaitu Allah dan Rasul. Maksudnya apa? Mesti ada keburukan yang lebih buruk daripada kebaikan yang akan kita dapat jika kita mengikut ataupun kita meninggalkan apa yang Allah perintahkan. Faham tak? Maksudnya kita logik akal memang begitu, iaitu kita arak ada kebaikannya, kita boleh guna, tapi alkohol ada alkohol ni ada kegunaan dia, tapi kita tak disuruh mengambil alkohol, minuman yang beralkohol, hanya disebabkan logik akal mengatakan alkohol itu ada, minuman beralkohol itu ada kebaikan pada diri kita. Tak kan? Sebab apa? Allah dan Rasul lebih tahu yang mana alkohol itu, minuman beralkohol itu, ataupun kita faham minuman yang memabukkan itu sendiri, dia ni ada keburukan yang lebih besar, lebih daripada manfaat yang boleh kita dapati daripada dia. Allahu a'lam. Saya terus sambung. Jadilah at-tahsinu wa takbihu,
baik dan buruk itu syar'iyani, dua-duanya ikut syarak. La akliyani, bukan dua-duanya ikut akal. Okey, sama macam atas tadi. So ambil je poin atas tadi tu, dah ada 3 poin. Wa kadzalika laisa miqyasul urfi. Demikian juga laisa miqyasu, tidak boleh dikiaskan bil urufi, dengan uruf, dengan dengan keadaan setempat, tak boleh. Kita tak boleh mengkiaskan buruk dan baik itu ikut keadaan setempat. Maksudnya apa yang Allah dan Rasul kata macam tu, kita ikut. Mudah cerita. Baik. Jadilah minal urfi, daripada uruf itu, ma huwa sahihun, ada yang betul, mu'tabarun, yang boleh diiktibarkan, wa minhu, dan sebagainya, ma huwa fasun, ada yang fasid, yang rosak, la qimatul, tiada namanya tiada namanya nilaian di sisi agama. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, itu yang dimaksud nahyu anil fahsya wal munkar wal baghi. So kita dah dapat 3 poin daripada perenggan yang pertama. Jadi kita terus tengok kat bawah ni. Yaqulu Imam Ghazali pada perenggan kedua, innal amra bil ma'rufi, sesungguhnya perintah dengan perkara yang ma'ruf, wa nahyu anil munkari, dan melarang pada kemungkaran itu, wa kutubil a'zam, ya, merupakan pasak yang besar, yang agung, fid dini, dalam agama, wa muhimmun, merupakan satu yang penting, allazi yang ibta'asallahu bihi nabiyuna, yang mana dia menjadi penyebab mengutuskan Allah Ta'ala bihi, dengannya, oleh nabi ajma'in. Itu antara sebab ataupun hikmah Allah turunkan para nabi, ialah apa? Untuk al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Walau tu ya bisa atau tu, kita aja baca kat sini, rasanya tak ada point. Walau tu ya bisa tatun wa ahmalu ala ilmihi wa amalihi lita'atulat nubuwati wad mahalat adiyanati wa ammat fitrata wa fashat dalalata wa sya'at jahalatu wastashara al-fasadu wattasa'a al-kharqu wal kharabatil biladi wa halaka ibadi walam yash'uruna bil halaki illa yaumat tanad. Tak ada point kat situ. Ceritanya pada perenggan ni je, kita just baca je lah. Wa dzakara Imam Ghazali aidan min syurutil iqamati hadhi rukni al-asasiyyu min ad-dini at-taklifu wal imanu wal adalatu wal iznu min al-imami wal qudratu ala nuhwadi bihi. Okey. Ambil kat situ, an-nahyu anil munkar, ada 3 poin di atas. Dan yang terakhir, kita tengok pada ma yukhadhu minal hadis pada muka surat ke-50. Jadi disebutkan tu at-ta'amuli minal asdiqai, bergaul dengan sahabat andai, bi ihsani, dengan baik, di anau, kerananya ta'amul bi ihsani tadi min akhlaqil hasanah, sebahagian daripada akhlak yang baik. Yang kedua, al-ihtimamu bil fuqara'i, mengambil berat dengan orang-orang yang fakir, wal masakin, dan orang-orang yang miskin, min amril wajibat, merupakan sebahagian perkara yang wajib, likulli muslim, atas setiap yang namanya muslim. Maksudnya kita tak boleh meninggalkan untuk berbuat baik kepada orang fakir dan orang miskin. Kena ambil perhatian kepada mereka. Sebahagian daripada harta kita, ada harta mereka, ada hak, bukan harta mereka, ada hak mereka. Sebab tu dalam Islam ada namanya sedekah, ada namanya wakaf, ada namanya zakat, yang mana semua perkara tersebut perlu ada haknya kepada para fakir dan miskin. Dan yang terakhir, al-hasu alal i'tidali, galakan atas
berpada fit ta'am, pada makan, wa zammil israfi, dan larangan ataupun celaan pada israfi, membazir. Jangan sampai kita membazir, makan tu tak ada masalah, tapi makan tu sampai kita tak boleh makan, sampai senak perut, sampai kita tak boleh nak ibadah. Allahu a'lam. Jadi cukup sampai situ. InsyaAllah kita akan jumpa pada pertemuan yang lain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.